Pernah tak anda terfikir, apa sebenarnya kisah di sebalik kepelbagaian budaya yang wow, sangat luar biasa kat Borneo tu? Jom, hari ini kita sama-sama kembara, kita selami sejarah dan tradisi unik Sabah dan Sarawak. Dua negeri yang betul-betul jadi nadi kepulauan ni. Bayangkan kehalusan seni tangan mereka. Ini bukan sekadar craft tau. Ini kemahiran yang dah diwarisi berzaman-zaman yang menceritakan hubungan akrab mereka dengan alam. Lepas tu, kita akan selami tradisi yang jadi macam tulang belakang masyarakat kat sana. Amalan dan kepercayaan yang tak lapuk di hujan, tak lekang di panas, terus hidup dari satu generasi ke generasi. Dan yang paling penting sekali, kita akan cuba fahamkan semangat komuniti mereka yang oh, memang luar biasa. Ikatan kekeluargaan dan kerjasama yang jadi nadi kehidupan seharian mereka. Jadi, persoalannya sekarang, apa sebenarnya yang membentuk budaya Borneo yang begitu unik dan penuh bertenaga ni? Ah, inilah yang kita nak rungkai sama-sama. Okey, jom kita mula. Selalu orang fikir Sabah dan Sarawak ni macam terpencil kan? Sebenarnya salah tu. Sejak zaman purba lagi, kawasan ni dah jadi satu hak perdagangan maritim yang sangat-sangat penting. Cuba kita bayangkan ya, sejak abad ke-7 lagi, Borneo ni dah jadi tempat pertemuan pelbagai tamadun. Mula-mula Empayar Sriwijaya datang bawa pengaruh Hindu Buddha. Lepas tu muncul pula Empayar Majapahit yang mengeratkan lagi hubungan dengan alam Melayu. Dan kemudian Kesultanan Brunei dan Sulu pula yang membentuk landskap politik dan sosial, terutamanya kat kawasan pesisir pantai. Setiap empayar dan kesultanan ni semuanya tinggalkan jejak yang membentuk Sabah dan Sarawak yang kita kenal hari ini. Yang paling best sekali, kita ada bukti fizikal, bukan cakap-cakap kosong. Bila ahli arkeologi jumpa tebikar dinasti Tang kat Santubong, sah, memang dah ada perdagangan dengan China dari dulu lagi. Jumpa pula gendang gangsa mokok kat Sabah. Ini membuktikan hubungan dengan Majapahit dan relik Buddha tu. Ha, itu cerita pasal pengaruh Sriwijaya. Jadi ini bukan teori tau, ini sejarah yang digali dari dalam tanah Borneo sendiri. Okey, seterusnya menarik ni kita akan tengok macam mana geografi Borneo yang unik tu boleh wujudkan dua sistem kepimpinan yang sangat berbeza tapi wujud pada masa yang sama. Ha, ini dia. Cuba kita tengok perbezaan ni. Kat kawasan pedalaman yang susah nak masuk, komuniti macam Iban dan Kayan, mereka ada cara mereka sendiri. Mereka ikut adat, mereka pilih pemimpin mereka sendiri macam tuai rumah, kiranya mereka memang berdaulat di kawasan mereka. Tapi kalau kita pergi ke kawasan pesisir pantai dan lembah sungai, tempat laluan perdagangan, ceritanya lain. Kat situ, Kesultanan Brunei dan Sulu yang berkuasa, mereka hantar wakil untuk tadbir dan kutip cukai. Nampak tak? Dua dunia yang sangat berbeza wujud sebelah menyebelah. Dan perbezaan ni bukan setakat cara pemerintahan je, geografi atau bentuk muka bumi juga yang membentuk cara hidup dan yalah, cara mereka cari makan setiap hari. Tengok betapa hebatnya mereka adaptasi. Kalau duduk kat tepi pantai, macam kaum belanau dan bajau, memang pakarlah bab laut. Menangkap ikan, berdagang. Kalau duduk kat lembah sungai yang subur, macam kaum iban, mereka tanam padi. Dan kalau jauh kat pedalaman, macam kaum kayan dan penan, hutanlah supermarket mereka. Setiap komuniti ini, mereka betul-betul pakar dalam persekitaran mereka. Hebat kan? Okey, sekarang kita dah sampai ke bahagian paling utama, nadi cerita kita hari ini. Jom kita kenali kepelbagaian masyarakat pribumi yang luar biasa yang memanggil bumi Borneo ni tanah air mereka. Okey, kalau di Sarawak kita ada komuniti seperti Iban, Bidayuh, Melanau dan orang Ulu yang pelbagai itu. Di Sabah pula kita ada Kadazan Dusun, Murut, Bajau dan ramai lagi. Penting untuk kita ingat ini bukan sekadar senarai nama eh. Setiap satu nama ni mewakili satu dunia yang tersendiri dengan bahasa, adat dan warisan yang sangat unik. Inilah dia, inilah yang buat Borneo tu betul-betul istimewa. Jadi, macam mana kepelbagaian ni dizahirkan? Ha, jom kita tengok sendiri melalui warisan budaya mereka yang penuh warna-warni. Kita mulakan dengan hasil seni dan kraft tangan yang memang mengagumkan. Ini Pua Kumbu. Tengok betul-betul. Ini bukan kain biasa. Bagi masyarakat Iban, Pua Kumbu ni macam sebuah buku cerita yang ditenun. Setiap corak, setiap motif ada makna dia sendiri. Ia digunakan dalam semua upacara penting, dari kelahiran sampailah kematian. Malah, ia dipercayai jadi macam jambatan antara dunia kita dengan dunia roh, seni yang betul-betul hidup. Seterusnya, terendak. Topi ikonik dari kaum Melano ni memang satu contoh gabungan fungsi dan seni yang sempurna. Yelah, ia bukan setakat nak lindung dari panas masa kat laut, tapi ia juga jadi hiasan kepala yang sangat cantik dan simbol kebanggaan budaya, terutamanya masa pesta kaul rumah panjang. Bila sebut je rumah panjang jangan bayangkan ia sebuah bangunan semata-mata. Tidak, ia adalah jantung komuniti untuk kaum macam Iban, Bidayuh dan Rumus. Cuba bayangkan, satu kampung duduk bawah satu bumbung. Mereka hidup, bekerja, bergembira semuanya bersama-sama. Inilah simbol sebenar perpaduan. Kalau di Sabah, perayaan yang paling ditunggu-tunggu oleh masyarakat Kadazan Dusun dan Murut mestilah Pesta Keamatan. Secara ringkasnya, ia adalah masa untuk ucap terima kasih. Terima kasih kepada semangat padi yang mereka panggil Bambazon atas hasil tuayan yang melimpah. Dan sudah tentu, ia juga masa untuk eratkan lagi silaturahim. Di Sarawak pun ada semangat kesyukuran yang sama, cuma ia dirayakan sebagai Gawai Dayak. Ini masa untuk Iban, Bidayo dan orang Ulu raikan hasil tuayan. Lepas penat bekerja, inilah masanya untuk bergembira, berterima kasih kepada Petara atau Tuhan dan yang paling penting berkumpul dengan keluarga dan kawan-kawan. Dan budaya tak akan lengkap tanpa tarian kan? Di Borneo, tarian ini pelbagai. Ada tarian Sumazau yang lemah lembut macam burung terbang. Ada tarian Najat yang penuh gagah perkasa. Dan ada juga Magunatip, tarian buluh yang fuh, memang mendebarkan. Setiap gerak geri ini bukan saja-saja. Ia ada cerita di sebaliknya. Seperti kata-kata ni, kepelbagaian bukan tentang bagaimana kita berbeza. Kepelbagaian adalah tentang meraihkan keunikan satu sama lain. Dan inilah sebenarnya semangat Sabah dan Sarawak. Kekuatan mereka bukan sebab semua orang sama, tapi sebab mereka hargai dan raikan perbezaan antara satu sama lain. Jadi untuk kita simpulkan apa yang kita lihat hari ini budaya yang kaya raya ni bukanlah sesuatu yang muncul macam tu je ia adalah hasil perjalanan beribu tahun perjalanan menyesuaikan diri dengan alam menerima pengaruh dari luar tapi pada masa yang sama tetap berpegang teguh pada tradisi nenek moyang dan ini membawa kita kepada persoalan terakhir untuk kita fikirkan bersama warisan ni terlalu berharga untuk kita biarkan hilang. Dalam dunia yang serba moden dan cepat berubah ni, macam mana kita boleh pastikan yang semua kisah, seni dan tradisi ni terus hidup? Apa agaknya peranan yang boleh kita semua mainkan? Hmm, cuba kita fikir-fikirkan.